kerja ke, ha? Dengan kerusi bersepah-sepah macam ni. Siapa cuci sudu ni? Tak nampak ke kotor lagi? Senang-senang je letak dekat sini. Takkan nak bagi orang makan dengan sudu kotor? Dan korang ni tak habis-habis potong sayur, potong sayur, potong sayur. Asal potong sayur je berdua. Asal berdua je potong sayur. Sampai bila nak habis? Sampai kaya? Assalamualaikum. Boleh tak saya nak minta makanan sikit? Sama-sama. Nak pergi mana tu? Cuci pinggan tu dulu. Sana. Basuh semua tu. Okey, Kak. Dah basuh pinggan tak? Tahu, Kak. Nama siapa? Amin. Saya Aini, yang tu Kak Zaitun. Esok nak makan sini lagi tak? Nak, Kak. Datang pukul 5. Kenapa awal sangat, Kak? Pukul 5. Nah, pakai ni. Senang sikit. Kenapa lewat? Saya tak ada jam, Kak. Alasan. Amin, awak kena pergi kedai supplier ambil barang. Ini alamat dia. Awak cari Mr. Chong. Lepas dah ambil barang, awak minta dia tanda tangan kat sini. Faham? Makanan saya macam mana, Kak? Belum kerja dah fikir pasal makan? Pergi cepat. Lewat dah ni. Cepatlah, hege, hege. Mr. Chong. Eh, saya sudah hantar saya punya budak lama. Ha? Tak sampai lagi. Tak apalah Mr. Chong, you baliklah. Besok saya hantar orang lain. Sorry ya. Okey. Bye ya. Ada azan dah. Baca doa buka puasa cepat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumna wa bika amanna wa ala rizkika aftarna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Terima kasih, bang. Terima kasih, bang. Amin. Amin pergi mana semalam? Kita orang semua risau pasal Amin tau. Amin makan kat sini eh semalam. Kak.
Makanan dekat sini lagi sedap ke? Eh. Tak, Kak. Tapi diorang bagi je makanan kat orang macam saya ni. Tak payah nak kena buat kerjalah. Tak payah nak asyik kena marahlah. Habis tu sampai bila awak nak harapkan bantuan orang lain? Kak, senanglah cakap macam tu. Orang macam saya ni susah nak buat kerja, Kak. Kan kita orang nak bagi kerja, awak yang tak nak buat. Ha. Kak bolehlah cakap macam tu. Kak kan anak dia. Awak ingat saya ni anak Kak Zaitun? Ha. Awak tahu tak dulu, saya ni pun pengemis macam awak tau. Dulu pun, Aini macam Amin. Siang malam mengemis, minta sedekah dekat siapa-siapa tepi jalan. Tapi, cara Kak Zaitun sedekah tu lain. Dia tak sekadar guna makanan ataupun duit. Kak Zaitun bersedekah dengan bagi kita peluang untuk belajar. Peluang cari rezeki sendiri untuk jadi insan yang berguna. Biarpun kita ni orang yang terabai, dia bagi kita semua tempat tinggal yang baru, keluarga yang baru, dan yang paling penting, harapan baru untuk masa depan. Kak Zaitun selalu ingatkan, kalau kita kerja kuat, kalau kita ikhlas, insya-Allah hidup kita mesti diberkati. Amin. Nak balik tak? Sekejap, bang. Kalau cuci pinggan dulu boleh?